Kenapa kat dapur kat ni? Kata ada interview. Azwan, sinilah kejap. Apa dia? Apa? Kenapa kena dekat dapur pula? Kata ada interview kan hari ni? Tak, aku punya tali pinggang tu tinggal dalam kereta lah. Nak photoshoot kena pakai tali pinggang tu. Cantik sikit. Tapi sekarang ni kita kat dapur. Dapur? Haa. Photoshoot kat dapur ke? Eh, aku bukan chef selebriti. Aku pun bukan. Tapi rasa macam nak jadi chef selebriti tu ada. Eh. Hashtag masak-masak keluarga. Masak-masak? Saya nak kena masak lah ni. Lah. You lah masak. Masak saya pula masak. Kat rumah you yang masak. You lah. Aduh, kenapa kena masak pula ni? Kata orang photoshoot. Kita orang kena masak ke photoshoot sekarang ni? Masak? Ya Allah, dia prank kita lah. Semalam, abang ada tanya saya baju apa nak kena pakai tu. Kita orang nak practice macam ni lah posing. Ih, gediknya. Dah lanjut lah kita masak. Masak apa? Hai, assalamualaikum. Saya Izzati Abdullah dan ini suami saya, ex-boyfriend saya. Assalamualaikum, bos. Kita nak masak apa hari ni? Tak dengar, cakap kuat sikit. Kita nak masak apa hari ni? Manalah saya tahu kita nak masak apa. Ada bahan-bahan ada kat situ. Ya, yeah, tapi sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada Majalah Keluarga sebab menjemput kami memasak-masak keluarga. Walaupun sebenarnya tujuannya lain, tapi bila dah sampai kat sini untuk memasak, saya berbesar hati untuk tunjuk skill saya. Potong-potong lah. Saya macam kalau dekat dapur tu memang suka potong-potong barang-barang masakan. Ya, yeah, dia potong, saya masak. Kadang-kadang kita... saya masak, dia potong. Hari ni saya potong, you masak boleh? Jangan nampak sangat tak ada chemistry. Okey, sekarang kita ada bahan-bahan dekat sini. Biasanya kalau bahan-bahan macam ni, apa yang akan masak? Udang sambal petai. Mana ada petai kat sini, you? Tak ada petai, tapi dia sambal yang macam udang tu. Sambal udang? Sambal udang. Salah, hari ni saya nak masak mi goreng mama. Belum start lagi, ada challenge dah. Envelope, ambil envelope. Ada cabaran pula. Dia dah lah, dia prank kita. Okey, tak apa. Kita cuba sahut cabaran yang kedua ni. Segmen Perang Dapur. Anda berdua diminta lakukan cabaran hiris bawang paling cepat. Siapa yang paling cepat dan banyak hiris bawang dalam 1 minit dikira juara. Walah, dia biasa potong bawang. Dia pakcik bawang. Biasanya kalau macam pertandingan-pertandingan yang melibatkan isteri saya ni, saya akan bagi isteri saya menang. Iyalah tu, dia bagi tahu awal sebab dia takut dia kalah. Bukan. Selalu kalau apa-apa pertandingan dekat luar sana, tak kisahlah apa-apa, saya mesti nak jadi pemenang. Tapi kali ni saya bagi dia menanglah, kot. Saya dah I was born ready. Okey, kita mula 1 minit dari sekarang. Jom. Pergi pakai yang besar ni. Tak pakai yang kecil. Okay, jom. Sekarang. Jahat tau. Tak pakai yang kecil. Tak ada suara. Okay, sebaik air gentleman. Dia sebenarnya ada petua tau kalau kita potong bawang supaya kita tak mengeluarkan air mata. Tahu tak? Apa dia? Jangan potong bawang. Betul tu, petua dia suruh orang lain potong bawang. Ada satu lagi petua. Bagi orang lain yang potong. Sebenarnya petua untuk kalau kita potong bawang banyak-banyak, kalau kenduri, kita cucuk bawang dekat sini. Lepas tu kita potong. So dia akan kurangkan pedih mata tu. Oh ya ke? Yes, cucuk bawang dekat mata dia. Tapi tak ada pun? I tak bagi tahu you pun. I bagi tahu penonton. Sabar. 9, 5, 4, 3. Dah, saya dah menggelupo dah. 1. Yeah. Bukan you bagi cat, you memang lambat. Kalau macam-macam bawang memang saya rasa menang lah. Permulaannya kita nak kena tumbuk dulu sikit bawang ni supaya rasa dia lebih keluar. Apa cakap? Tak, setiap masakan memang kena sentiasa ada bawang. Kalau tak ada bawang tak sedap kan? Ada je. Gulai tempoyak ikan patin tak pakai bawang. Dia tak payah tumbuk sampai lumat sangat, dia tumbuk sikit. Okey, you tolong cuci mie ni dulu. Cuci 2 kali tau. Cuci. Kalau ni kita cuci 2 kali. Okey, ni kita tumbuk bagi dia pecah je. Dah lama sebenarnya tak masak mie udang ni. Mie goreng mamak ni sebenarnya. Kenapa selalu cakap mie udang je? Itulah, tak faham lah. Teringatlah saya punya mie udang. Betul. Saya pun rindu masakan mie udang je.
Masa PKP kita orang banyak masak mi udang tu untuk diberikan kepada jiran-jiran. So udang ni kita potong kecil-kecil. Sebab apa nak kena potong kecil-kecil? Ini untuk tumis, untuk tumis dengan bawang. Sekarang ni kita nak panaskan kuali dan minyak. Panaskan kuali. So kita letak minyak dulu tapi jangan banyak sangat. Sementara kita nak tunggu minyak ni panaskan. Saya sebenarnya dah lama dah simpan soalan ni. Tak pernah tanya selama kita kahwin selama 6 tahun ni kan. Kenapa mi goreng mamak? You memang suka makan mi goreng mamak ke? Suka juga. Tapi bagi saya macam ni senang nak masak. Tapi kenapa you tak suka lepak mamak? Mana ni? Saya dah suka dah lah sekarang. Oh, dah pergi ke... cuci ni. Ha. Cuci kan awak macam tu. Oh, cuci. Cuci. Kita nak masuk kulit kayu manis. Untuk bagi perisa dekat. Ni, saya tahu. Kita letak juga dalam ni kan? Ya. Kemudian kita masukkan bawang yang tu. Kita masukkan sikit udang ni. Kalau ada kepala udang, kita masukkan kepala udang. So, rasa sebenar udang tu dekat? Kepala dia. Kepala dia. Ini saya belajar daripada isteri saya lah. Saya tak suka makan apa-apa makanan yang macam hitam-hitam tau, yang banyak kicap tau. Tapi you punya mi goreng mamak ni memang sampai termimpi lah. Kan? Saya macam sikit penangan dia. Dari tak suka terus suka. Adakah itu cinta? Ah, ini. Cincap? Anyok. Saya... Kita sebagai suami kalau dekat dapur lah, macam ni lah kita support. Bukan kita tak tolong 100% tapi kita support. Sedahlah. Pujian tu sebenarnya kalau kita bagi perempuan puji sikit je. Dia punya ingat sampai 5 tahun. Ya ke? Saya tak ingat dah bagi puji saya. Saya banyak kutuk saya. Bukan kutuk, kritik. Kritik yang membina supaya lagi improve. Dia kena betul-betul masak bawang. Tak tahu lah, mungkin tahun 2050 nanti akan ada TV yang kita boleh bau masakan orang dalam TV tu. Wow. Mana tahu kan? Eh, tapi kalau korang boleh bau. Bahaya, nanti orang tu nak kita tak bagi kan berdosa pula. Okey. Kita nampak bawang ni dah macam... Dah layu sikit. Layu sikit nak masak kan? Dah masak. Jadi kita masukkan cili bo dulu. Ikut, tak kisah banyak mana, ikut kepedasan yang korang nak. Kalau tak tahan pedas, masukkan cili bo lagi. Berapa lama nak kena kacau ni? Kita tunggu dia sampai pecah minyak. Okey, so sekarang ni masukkan ayam ni. Kita kena bagi ayam tu masaklah dulu. Biasa ayam kita boleh masak kalau dah potong kecil-kecil macam ni dalam 10 minit boleh masak kot. 5 minit je. 2 minit. 5 minit je? Sekejap lagi kita nak masuk-masuk sambil tu dia masak lagi. Oh, ingatkan nak kena tunggu dia masak. Ternyata. Dia masukkan udang pula. Masukkan udang eh. Masukkan kat mana? Masukkan dalam ni. Ingatkan ke dalam hati you. Masuk udang dalam hati ai. Udang dia cepat masak jadi kita tak boleh masuk awal-awal. Okey, sekarang kita masukkan sos. Masukkan sos. Sebabkan Azan tak sabar-sabar nak masukkan sos, kita masukkanlah sekarang. Masukkan sos tomato. Okey, masukkan sos cili. Okey, sekarang kita masukkan sos cili. Semua? Semua. Sos cili ni untuk bagi dia punya rasa manis. Sebab saya dalam masakan, saya tak akan letak ajinomoto, saya tak letak, saya tak letak gula. Jadi nak bagi rasa manis natural tu daripada sos cili sahaja dan juga kicap manis. Saya rasa macam tak ada function sangat jadi saya... Nak tolong buat apa? Okey, you tolong kacau. You tolong kacau. Dia buat macam ni, nasyid dah. Sepohon kayu. You boleh tolong kacau tapi ni kacau macam ni. Apa ya? Saya macam rasa seronok tengok you kacau benda tu. Rasa macam jatuh cinta kali kedua. So, sekarang ni masukkan kicap. Ini perasa manis juga dalam masakan. Guys, saya masukkan kicap ya. Okey. Semua? Semua. Okey, barulah hitam, barulah mi goreng mamak. Saya boleh buat magic tau. Sekarang garam tak ada kan? Tengok sekejap. Tengok. Wow. Bukan setakat boleh berlakon menipu orang. Lagi. Banyak-banyak. Okay. You tak impress ke boleh buat magic ni? Impress. Eh? You rasa dulu. Saya tak tinggal lagi buka dulu. Tapi kalau kita nak letak, kita letak menu aja. Ambil je. Ambil je yang magic. Letak tak boleh? Tak boleh. Kita nak cepat, kita pakai magic. Okey. Now you boleh rasa. Tolong I rasa. Rasa? Sudu belakang tu. You tolong I rasa. Is it dah masin enough ke? Tak masin lagi ke? Saya rasa ya. Sebab you yang tak garam tadi. Dah okey ke? Masinnya? Dia kalau tapi okey. Kalau tak mie nanti dia akan okey. Dia kena masin sikit. Okey. Kalau tak masin nanti mie nanti tawar. So sekarang ni kita letakkan mie yang dah pun Azan cuci tadi. Semua eh? Semua, betul. Semua. Okey. Okay. Bila mie ni kita nampak dah masak, dah sebati dengan kuah yang tadi kita masak tu, kita masukkan sayur pula. Sayur tak boleh masak awal, kita masuk last-last macam ni. Okey. Ambil sikit. Kita gaulkan dia. Lepas tu, sambil-sambil tu kita buatkan lubang kat tengah dan kita nak letak minyak kat dalam ni. Kacau. And then kita masukkan telur. Macam lah. Yes. And kacau telur ni. Masak telur ni sini. Kita dah masak.
kita gaul. Kacau dia. Nak tolong kacau ke? Boleh, you boleh. Ayu kena balikkan dia tahu supaya dia tak hangus yang bawah tu. Mungkin you boleh berehat sekejap. Ya, betul. You buat kacau memang. Sekejap dia tukuk tambahkan lagi. Ingat ada api kat bawah. Lupa. Ni, ambil. Yang jatuh. Itu nak beritahu orang lah. Ya Allah, astaghfirullahalazim. Dia kalau masak memang renyah dapur kita. Kita tengok apa rancangan masak-masak dalam TV, dia memang kena ekspreskan dia punya perasaan tu. Tapi tadi siapa melantun makanan tu? Biasalah. Api besar-besar. Tapi dia tak melantun dulu, dia melantun macam dalam. Masak tepi aki tu. Dia pukul-pukul. Kalau boleh nak pukul kuat kuali tu macam tu. Bagi pecah. Bukan expression dia. Dia punya passion dalam memasak tu. Ayah macam itulah. Duduk. Kalau you buat macam tu, nanti pecah lah mie tu kan, dia pendek-pendek. Macam ni je. Sudahlah. Dia pecah-pecahkan mie kita, Wak. Kotor-kontor dah mie ni. Senang nak makan kalau macam tu. Kalau yang panjang tu, nak kena pusing-pusing, nak gulung-gulung. Susah nak kena putus-putuskan lagi. Kalau nak pendek-pendek macam ni, senang. Telan je terus. Tak cantik lah. Okey. Sekarang ni, alhamdulillah, mie kita dah siap dah. Kita nak hidangkan dan kita nak rasalah. Okey. Okay, jom. Okey. Mi goreng mamak yang kami masak ni pun dah siap di hidang atas meja ni. Saya dah letak atas pinggan, hias yang cantik. So sekarang kita rasalah. You rasa dulu. I rasa dulu. Biasa kalau dekat rumah saya yang tolong suapkan, tapi ini malulah. Okey tak? Pedas sikit. Tak tahu kenapa pedas. Saya memang buat pedas tadi sebab Azwan dia suka pedas. So apa-apa masakan saya buat pedas. So nanti saya pandai-pandai lah minum air. Pedas dia tu dia tak berapa pedas, tapi pedas yang ini okey. Cuma itulah dia tak rasa kasar tu. Tapi tak apalah kalau macam masakan ni kurang membuatkan kita gembira. Tapi saya ada satu benda yang boleh bagi dekat you yang boleh buat you rasa gembira. Apa tu? Saya nak bagi pick up line lah dekat you. Nak tak? Apakah pikat lime ni yang gempur-gempur tu? Ni goreng mamak ni kan dia macam tak sampai kita punya expectation kan. Kalau kita masak dekat rumah, okey. Tapi itulah, I bagi sesuatu yang lain lah selain daripada makanan untuk buat dia lebih happy hari ni lah. Okey. So kita pun datang kat sini dah kena prank semua kan. Tapi tak apalah, you pun nampak cantik hari ni sebab pakai baju merah macam ni kan. Nampak cantik. Merah. Biasalah, cinta tu kan membuka kan? Wow! I nak gelap! I nak gelap, tak ada suara! Minum sekejap, minum sekejap! Okay, naik. Cia! Wow, first time lah. You bagi pick up lah yang macam wow! Okay, so kalau korang nak cuba resepi mi goreng mamak saya, boleh tonton video ni dan juga cuba buat sebab dia sangat-sangat simple, sangat-sangat mudah sebenarnya. Cuma kalau ada api, korang boleh kita bagi api dekat dalam kuali tu, zas! Dia mi tu akan jadi masak lagi sedap. Sedap.